Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu syafi biayi, wa ala syafi anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Selamat jumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman dalam program kita membincangkan iaitu tentang asas hukum tajwid. Kali ini kita pergi pada hukum tajwid yang pertama iaitu kita akan membincangkan tentang bacaan hukum mat asli Sebelum itu kita pergi pada asas huruf-huruf mat itu dan untuk itu uh, sama-sama semua diminta memperhatikan di depan papan putih, eh belakang eh, papan putih di belakang saya dan perhatikan penjelasan saya tentang huruf-huruf tersebut. Eh? Baik sebelum ini kita dah tahu dah bahawa alif waw dan ya itu adalah huruf yang keluar daripada rongga mulut eh, keluar daripada sini. Alif seru rongga mulut itu wow. ia berpusat pada perut lidah dan waw berpusat di hujung bibir yang te, membulat, membu, terkeluar, eh? dikeluarkan hujung bibir yang membulat dan terbuka. Alif wau. waw. Dan kita perhatikan bahawa huruf alif mengeluarkan bunyi vokal A. A, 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 A. Huruf ia mengeluarkan vokal e, I, I dan huruf wa mukakan wa ke u iaitu dari i turun hang turun bb eh jadi u moncong bb itu ah, yang kata bb yang membulat hujung bb yang membulat dan terbuka eh? baik huruf alif dan ya wa alif ya dan wa patikan bahawa huruf inilah digunakan untuk memberi baris kepada huruf-huruf yang terdapat di dalam al-Quran dan setiap yang ada baris akan mengeluarkan satu suku kata. Dan kita kena kenal. Saya menggunakan iaitu huruf yang baris atas ini yang dulu dalam baris fatah baris atas suka menggunakan baris alif. Kerana dia akan mengeluarkan bunyi A. Ya, eh? alif. Baris ya akan mengeluarkan bunyi I dan baris wa akan mengeluarkan bunyi U. Ya, eh? baris. Jadi kalau nampak baris itu, Barulah kita gabungkan huruf dengan baris tersebut. Misalnya ada ba, alif, ba. Ba, ya, ba, baris ya tu. B, ba, ya, bi. Eh, gitu. Dan juga ba, waw, bu. Ba, bi, bu. gitu. Baik. Kita menggunakan alif supaya kita mengeja. Memang kita eja untuk mendapatkan bunyi ba, alif, ba. Eh, bila kita ba, berbaris alif, ba. Maknanya kita bunyi apa? A daripada A dan daripada BB. Mahras Ba. Apa yang DBB yang tertutup? Ba, buka. Eh? Jadi itulah dia. Baik. Baris ini, baris alif ini berasal daripada huruf alif. Sebab itu dipanggil baris alif. Eh? Saya panggil baris alif kerana dia berasal daripada huruf alif. Eh? Yang mengeluarkan huruf ke A. Ha, ini huruf alif dah. Dipotong kepala dia. Dipotong ekornya. Dan dicondongkan lebih kurang 45 darjah daripada asalnya. Eh, dia, dia jadi baris alif. Dan di huruf ya, dia potong kepalanya ni. Dia potong, dia potong ekornya. Dan dibuang titik itu. Dan jadi satu baris, dia letak di bawah, dicondongkan ya Iaitu 45 darjah ke sini pula. Eh, begini. Dan jadi baris ya. Duduknya sebagai baris bawah ataupun baris kasrah. Eh. Dan kemudian waw itu dikecilkan saja. Huruf waw itu dikecilkan dijadikan baris hadapan dulu dipanggil atau baris bombah dalam bahasa Arabnya dan saya memanggil baris waw dengar eh baris alif baris ya baris waw ini kaedah saya ya eh? tidak ada orang tahu kaedah saya ini ialah berdalilkan huruf waw ini kenapa diguna huruf waw terus eh ha jadi lebih senang bahawa bu nampak huruf waw tu ini kita tak nampak bentuk ia ini pun kita tak nampak huruf alif. Alif tegak begitu. Okay. Tapi dia berasal daripada huruf alif. Dan baris ya berasal daripada huruf ya. Baris alif daripada huruf alif. Baris wa berasal daripada huruf waw yang dikecilkan. Okey. Faham. Untuk menjadikan di huruf mat. Sebagai mat asli. Apa yang perlu dilakukan. Iaitu. Dia akan jadi huruf mat alif. Ya dan waw ialah apabila sebelum alif terdapat huruf baris alif sebelum dia terdapat huruf berbaris ya sebelum waw terdapat huruf berbaris waw barulah dia alif waw Alia dan waw ini menjadi huruf mad eh? faham huruf mad eh? m a d okey baik sekarang kita pergi kepada yang berikutnya tentang bagaimana dia terjadi sebagai mad asli ha, eh perhatikan saya perhatikan di sini. Alif, Waw dan Ya tadi, dia pun dah diterangkan bahawa dia menjadi huruf mat apabila, saya sambung, bila dia sebelum Alif terdapat huruf berbaris Alif, sebelum Ya terdapat huruf berbaris Ya, sebelum Waw ya terdapat, ya, ya terdapat huruf berbaris Waw. Andai kata, bila sebelum Waw, kalau sebelum Alif baris Alif, memang dah betul lah sebagai mat. Bila waw ini sebelumnya terdapat berbaris alif, sebelumnya terdapat huruf berbaris alif, maka pada waw dalam Al-Quran itu diberikan kepala ha di situ, iaitu tanda sukun. Ya, eh, ada tanda sukun menunjukkan waw dan ya tidak lagi dianggap sebagai huruf mat tetapi sebagai huruf lin. Eh, huruf lin dan eh, kerana dia bersifat lin, eh, dia akan bersifat lin maka bacaannya akan bacaan lin. Jadi kita lupakan lin dulu sebab kita belum bahas tentang lin eh okey selesai Mana kita nak tahu tentang kedudukan huruf waw dan ya kalau dia berbaris alif macam mana ha, kalau waw tu uh, berbaris bawah sebelumnya itu tak apa eh ha, tapi kalau sebelum ya berbaris bawah dan uh, memang jadi mat huruf ya tu tapi ni dua-dua baris atas dia akan jadi lin kerana ya waw dan ya akan bersifat lin Ha, itu kita tahu tentang sifat dah kita belajar. Baik, mat asli. Bagaimana mat asli terjadi dengan syarat itu? Dengan syarat apa dia? Iaitu perhatikan dulu. Sebelum kita menjelaskan tentang mat asli, kita kena tahu istilah mat asli itu. Selain daripada nama mat asli, ada juga yang menggunakan nama mat tabi'i. Mat tabi'i Ataupun mat asas Ataupun mat zati Mat sirah Yang selalu digunakan ialah nombor satu dan nombor dua Mat asli ataupun mat tobi i. Mat asas ni jarang orang gunakan Mat zati jarang orang gunakan Mat sirah pun jarang orang gunakan Tetapi kelima-lima nama ini adalah nama bagi mat asli dan Saya menggunakan iaitu nama yang pertama mat asli Mat asli akan berlaku huruf alif waw pada alif waw dan ya dengan syarat iaitu apa dia syarat dia seperti yang saya jelaskan tadi sebelum alif mesti berbaris alif sebelum alif mesti ada huruf berbaris alif sebelum waw terdapat huruf berbaris waw sebelum ya terdapat huruf berbaris ya barulah alif waw dan ya atau alif ya dan waw ini akan menjadi mad asli. Eh, dibaca dengan mad asli dengan syarat selepas huruf mad ini macam ni eh, tak ada selepas huruf mad tidak bertemu dengan hamzah atau bertemu dengan alif. Tidak bertemu dengan sukun kerana wakaf atau bertemu dengan huruf yang kita wakaf padanya. Eh, pada selepas huruf mad tu. Kita wakaf pada huruf selepas huruf mad. Tidak ada tanda sukun ataupun tanda mati dulu disebut. Tidak ada tajdi ataupun sebab lain. Eh, sebab lain iaitu berkaitan dengan ha, dhamir. Eh, Okey. Baik. boleh faham eh? Baik, faham. Perhatikan baik-baik. <tuh> ha, jadi saya tak nak lindung. Baik. Mat asli ini terbagi kepada dua. Iaitu eh, yang pertama mat asli kalimi ataupun dibagi mat asli mutlak yang asal eh, mutlak baik huruf mat akan dibaca dua harakat. Dan yang kedua ialah mat asli harfi. Yang, dan juga dia terkenal juga dengan nama mat asli sunai. Eh, sunai. Baik, perhatikan di sini. Apa maksud mat asli kalimah Iaitu yang berlaku dalam kalimah. Perhatikan, ini kalimah. Ini perkataan ataupun perkataan. Jaga Melayu perkataan. Ataupun kalimah pun juga Orang Melayu juga menggunakan, bahasa Melayu juga menggunakan kalimah. Jadi kalau orang cakap kalimah, kalimah itu apa? Ah, itu ialah perkataan. Perkataan. Dan dia pun juga dipanggil mat asli mutlak. Mat asli harfi, bila sebut harfi, dia berlaku pada huruf-huruf tunggal yang terdapat di permulaan surah. Seperti, Surah Al-Baqarah Alif Lam Mim dan Surah Sajdah pun Alif Lam Mim. Surah Luqman pun Alif Lam Mim. Eh? Dan kemudian kita jumpa satu contoh iaitu Yasin. Ya dibaca dua kat kenapa? Kerana ada mad asli di sana. Mad asli harfi kerana dia berlaku dalam huruf-huruf rahsia tu huruf tunggal permulaan tu yang tak kita nak beri makna pun tak ada makna tak ada dapat kita nak berikan makna kita kena baca dengan menyebut huruf itu sebab itu ya tu kita aja ya alif ya ada alif ya baris alif alif ya sin sin ya ya sukun eh maknanya dia mak asli sini tapi dia tak boleh jadi mak asli kerana apa kerana ada nun yang sukun itu wakaf pada nun Ha, itu yang dia baca dia sin tu enam harakat. Kerana huruf mat bertemu dengan huruf yang sukun. Ha, eh? Huruf yang sukun ni. Kerana kita wakaf. Ha, sukun mendatang. Jadi itulah dia mak asli. Dia hanya berlaku pada mak asli jika dia tidak bertemu dengan Hamzah. Ha, sebab itu kalau dia bertemu dengan Hamzah boleh tak dia bertemu? Boleh. Dia tidak dibaca dengan mak asli dibaca dengan mat lain itu mat jaiz ke mat wajib ke mat far'i ke marfaq ataupun mat lazim kalimi mukhaffaf atau mat lazim kalimi mushaqal eh ha, right? jadi itu kalau tu baik kalau huruf mat tu bertemu dengan huruf-huruf di sini itu sebab saya buat nota di sini selepas huruf mat tidak bertemu iaitu huruf hamzah atau alif sukun ke, huruf sand tu sukun ke, ataupun huruf bertasdik ataupun ada sebab-sebab lain. Ya. Eh. Misal kita tengok lepas ha, damir, ada dapat ha, damir berada di antara dua huruf yang berbaris. Ha, ya. Eh. Kalau yang dah tahu tu. Baik. Jadi kita dah, nanti bila kita pergi hukum-hukum tu, jumpa dengan hukum-hukum tersebut bila dia bertemu dengan Hamzah, baru kita cerita. Baik. Maknanya, kita dah selesai dah penjelasan kita tentang mat asli. Mak seorang saya iaitu ada lima nama dia sama ada Mak Tobi atau Mak Asa atau Mak Zati atau Mak Sirah adalah sama. Dia hurufnya adalah huruf Mak Alif Waw dan Ya. Syarat menjadi huruf Mak sebelum Alif masih baris Alif sebelum Waw sebelum Waw sebelum Ya Baris, Ya. Dan Mak Asli Mak ini terbagi kepada dua satu Mak Asli Kalimi atau Mak Asli Mutlak sama aja ni. Eh, mak asli harfi atau mak asli sunai eh. dan Perbezaannya yang pertama mak asli berlaku dalam satu kalimah dalam kalimah dan eh, dalam kalimah ni dalam kalimah kalimah Qal, kalimah yakul kalimah khala jadi ini dipanggil mak asli eh bila kita menyambung bacaannya dengan kalimah lain eh dia tak boleh kalau kita baca dia saja dah jadi mak ma arif ma ma sukun ah, itu satu hal juga kerana kita wakaf jadi kita kena sebut qala yakulu khi baru boleh dia jadi mak asli. Maksudnya kita akan menyambung dengan kalimah yang lain. Baik. Bagi mak asli harfi dikenal juga dengan nama mak asli sunai iaitu dalam surah dalam huruf-huruf tunggal yang terdapat pada permulaan surah ya. Eh. Misalnya kaf ha ya ain sad gitu kan. Jadi mana dalam bila kita eja baru kita nampak mak asli tu. Macam yasin dengan ya dengan sin kita baca yasin dari dua ya alif ya alif. Ada alif sana. Itu dia mak asli ni lah. Ini dia panggil mak asli harfi. Okey. itu saja penjelasan tentang mak asli. Eh. Dan kita akan sambung yang berikutnya. Kita akan jumpa mak wajib dan mak jais. Di mana huruf Mat bertemu dengan huruf hamzah. Eh, nanti kita jelaskan hukumnya. Insyaallah. Jadi, sampai jumpa lagi dalam siri yang berikutnya.